sakit. Yes. Relax. Duduk betul-betul. Oh, jangan main yang benda. Aku tengah duduk betul-betul. Aku tengah controller. I thought the mic. Dengar dia kat. I know what benda tu is benda tu. It's a different thing. I thought he meant the mic. So tak boleh nak kena echo. No Titans this time. Take out the enemy pilots. Somehow I tangkap dah benda tu is benda tu. Ya, dah, dah, aku nampak dia, aku nampak dia. Mana, mana, mana? Apa siap first? Come on, come on, come on, come on. Okay. See one invisible. The fuck? Lagi. Ow. Dia dah camping inside dia ni lah. Not really. Some of them are running around. Upstairs ada lah. Atas, atas. All on top. Damn it, on the roof of the main building. Bisa kiri. Four people. Mana dia? Bisa kiri. I think all clear already. Opposite of us. Clear. Clear. Tu aku. Oi. Mana? Stop. Oh, I just hit myself. Oh no. Gua rupa. Oh my god. Hey. We're winning. You're doing some good work. Nick shit. Ooh, lagging. Relax. Z, in front of you got one enemy. Oh. Got three or four? Maybe five? Silo tu, silo kat bawah tu. Mas bunyi kat situ. Gila lagging siapa orang ni. Lagging lah. Nampak tak? Nampak. Oh, laksunya ke? Aku ingat enemy ke? Hey, Z, around you! Kan? Oh, fuck, many kills you. Mana dorang? Tak base dorang. Come on. Impressive fighting. We're really winning this thing. Keep it up. Mana? Kat aku, kat aku. I got one. Oh, grenade, grenade, Zee, grenade. Oi, I want to take that down, you fire you. Yeah, yeah, yeah.
Guided. Behind, behind. Okay, dah, dah. Shit. On the bridge. There's one. Jauhnya. Per. Hey, Tion. Tunggu. Ah, dah ni dulu. Ah, ini boosting. Ada, ada, ada. Zal, Zal, Zal. Ha? Tarik ni dia, Zal. Eh, mana dia dekat kamar? Tak nampak tadi. Where the hell are they? There's one fire behind me. Armonaka kat atas. Ustaz. Eh, I think we can not see, no? Okay, I'm on a call now. Woo! Oh, shit. Ya Allah, orang duduk kat tepi sudut-sudut. Oh, yo, Ozzah punya tick ke? Yup, sorry. Lutak kau pintu lah. Ah, 2, 3. Rooftop, I got 3. It's guided. Mana, mana, mana? Rooftop, rooftop, 3. Ya Allah. Duduk sah mana dia duduk, aku nampak. Wait, sentry up here. Okay, sentry down. Rooftop tu ah. I got one. Ah, say underground kid ah. Seorang eh. Yeah, sunshine. One last one. Mana dia? Keluarlah, kau tak nak balik. Eh, dah tu. Oh, kuat. Ayo, kena execution. Oh, kau tadi depan kau tadi. Hidup dia betul. Hai. Oh god. Man. Elok aku nampak dia lalu belakang rasa. Oh baik lah, 17, 18, 19. Tu tak cerah lah. Yang 19 tu dia banyak ni. Ambil curi orang. Oh KS tak KS? Get good lah. KS is the way of life. Tanya Asri.